Nasi ayam ni orang malah masak sebab orang rasa macam banyak sangat benda kena buat. Nak kena masak sup, nasi, ayam, sambal, kicap. Nampak macam banyak. Tapi kalau hampa buat satu benda ni dulu, yang lain-lain je akan nampak senang. Benda yang paling penting tu adalah sup. Sup tu kalau tak sedap, memang tak sedap lah semua. Nak buat sup sedap bukan payah tau ayam, kaki ayam, bawang, bawang putih, halia, daun bawang, daun tumbang. Beza rempah sup tu dalam bayar dapat bidut. Garang rempah apa-apa adik, ayam. Ayam tu pergi lebih lah sebab kita nak guna banyak. Tapi nak masak ayam tu jangan pakai pada juga ke lah. Sebab ayam guna sikit lagi nancok. Nasi tak ada serunding. Untuk ayam tu just buat black pepper, minyak bijan, madu, kicap, kacau-kacau dan taruhlah sampai masa nak goreng. Untuk nasi kita akan goreng lemak ayam, goreng sampai garing, keluar minyak. Lepas tu masukkan bawang, bawang putih, halia, kacau-kacau nasi, perbuk kunyit. Lepas tu kita transfer masuk dalam perut nasi. Kita akan masak dengan daun pandan dan sup yang kita buat tadi. Masaklah cabai sauce untuk sos cabai. Hampa kena blend cabai hidup, cabai melaka dan bawang putih dengan sup kita tadi. Blend sampai agak lumat lah. Lepas tu kita akan masak atas api. Masukkan gula bagi manis sikit, masukkan cuka bagi masam sikit dan masukkan cabai giling bagi pedas sikit. Masaklah sampai dia pekat. Lepas tu hampa goreng ayam. Ayam ni goreng cabai sauce lah bagi dia crispy sikit. Yang pastinya dia tak golden lah, dia hitam. Tapi bukan hangit. Dia hitam gula tu, dia hitam manis. Macam saya, cik dah. Nak hidang-hidang macam tu lah, nak abang apa lagi kan? Bolehlah pakai resipi ni untuk open house. Tapi kalau tak ada siapa ajak open house, makanlah sorang-sorang.